Baik Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Terima kasih saudara kerana terus bersama TV1 pada malam ini. Jadi jangan terkejut kerana lanskap khas pada malam ini bersiaran untuk memberikan suluhan tajuk yang akan kami bawakan. Tajuknya akan dikongsikan bersama Said Munawas sekejap lagi. Jadi apa pun sebenarnya sebagai anak Malaysia ya 57 tahun kita merdeka, saya berbangga menjadi anak Malaysia. 51 tahun kita mendukung nama Malaysia pada 1963. Jadi Said, ya. bagaimana agaknya anda meraih Uh, kegembiraan kalau nak kongsikan 57 tahun kemerdekaan ya. 51 tahun nama Malaysia di persada dunia hmm. bagaimana Said Leb lebih gembira uh, sebab esok hari raya esok hari raya Loh, <guluh> di Bali now Baltic swimming ya Selamat. jadi semalam saya sempat hmm. hari sempat berada di Indonesia saya jadi okay. semalam raya Indonesia pun meraih, uh, merayakan kegembiraan bila mana presiden Indonesia Jokowi telah pun mengangkat sumpah sebagai presiden Indonesia yang ketujuh jadi pelbagai acara disusun atur jadi meriah di sana dan dalam pada itu juga sebenarnya Said di negara kita kegembiraan telah pun kita kecapi ya baik uh, sebelum mereka sampailah sampailah ke sana ini di mana pada 16 Oktober yang lalu kita telah pun diiktiraf untuk menduduki kerusi tidak tetap Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB dan sebaik saja sebenarnya pengumuman kita layak menduduki kerusi itu yang amat berhormat Perdana Menteri telah pun memberikan lima keutamaannya Said yeah. yang pertama mengembangkan agenda kesenjangan kesedahanaan di peringkat global yang kedua menggalakkan rundingan dalam penyelesaian konflik ketiga menggalakkan operasi pengaman oleh PBB, keempat membantu proses mencapai keamanan di negara konflik dan yang terakhir ya keutamaan kita sebaik saja menduduki kerusi tidak tetap ini adalah untuk membincangkan reformasi komprehensif di dalam UNSC dan juga pertubuhan bangsa-bangsa bersatu PBB. Dan dalam uh, untuk mendapatkan kerusi ini sebenarnya ya baik kerusi UNSC ini 15 negara anggota secara keseluruhan di mana lima anggota tetap yang boleh dianggap sebagai kuasa veto di dunia iaitu China, Perancis, Britain, Amerika Syarikat dan juga Rusia dan 10 anggota tidak tetap termasuklah negara kita Malaysia yang mana kita mendapat undi kedua tertinggi selepas uh, Angola ya yeah. kita mendapat kedudukan kerusi sebanyak 187 daripada keseluruhan kerusi iaitu 192 buah kerusi dan untuk rekod juga uh, ini adalah kali keempat negara kita uh, menduduki kerusi tidak tetap Majlis Keselamatan PBB ini di mana pada tahun 1965 era pentadbiran Tunku Abdul Rahman dan ketika itu kita berkongsi dengan Republik Czech. Dan pada 1989 hingga 1990 diikuti pada 1999 hingga 2000 iaitu tahun keduanya dalam era pentadbiran Tun Dr. Mahathir Mohamad kita sekali lagi Uh, menduduki kerusi tidak tetap Majlis Keselamatan PBB dan secara keseluruhannya uh, kita ketika melobi untuk mendapatkan kerusi ini kita membawakan tema keamanan dan keselamatan melalui kesederhanaan hmm. dan keahliannya Kalian negara kita dan juga 10 anggota tetap yang lain bermula pada 1 Januari hinggalah pada Disember 2016. Dan kita harus berbangga, Syed, kerana hmm. Malaysia adalah wakil tunggal Asia. Jadi untuk malam ini, sebiasa anda boleh berhubung bersama saya dan juga Syed dan juga dua ahli panel di talian 0322-829062. 0322-829062 malah anda boleh memberikan pandangan dan juga komen di Facebook Lanskap dan juga boleh tweet kami di Lanskap TV1. Jadi untuk tajuk kami pada malam ini, kita kongsikan ya pengiktirafan dunia pada Malaysia. Syed, lengkap semua fakta yang Suhaimi uh, bentangkan seketari yang uh, harus kita berikan nilai yeah. tambah adalah erti di sebalik fakta-fakta itu justru mm -hmm. Suhaimi kita bawa yeah. dua sebelum tu Said yep. saya nak kongsikan juga detik-detik bilamana mm -hmm. negara kita diumumkan layak untuk menduduki kerusi mm -hmm. di UNSC kita saksikan Malaysia One hundred and eighty-seven. As you're all aware, two thousand fourteen has been a year of terrible tragedy and heartbreak for Malaysia. In the wake of the twin tragedies of MH three seven zero and MH seventeen, Malaysia from all, Malaysians from all walks of life have come together. to stand together and unite behind the nation. It is my hope that Malaysia's election to the UNSC will similarly unite all Malaysians, particularly as we pursue the interests in the realm of international peace and security as a member of the Security Council. I thank you all. Jadi sekali lagi tahniah kepada Malaysia. Jadi Syed, kita mulakan hmm. gelanggang lanskap khas pada malam ini Syed. Okay, uh, gelanggang yang juga akan dikenalikan bersama oleh Mahmud Selaglu uh, Selaku Pekan Data 03 2828 5, 8, 22829062 Maafkan saya Saya tertukar dengan talian Untuk Selamat Pagi Malaysia uh, 0322829062 Itu talian yang dipaparkan Tadi terganggu sedikit Kerana tulisan itu uh, Berlatar belakangkan uh, Gambar yang lain uh, Dua panel yang saya maksudkan tadi Masing-masing uh, dengan wibawanya Tersendiri Di sebelah kiri saya Profesor Dr. Rashila Ramli Pengarah Institut Kajian Malaysia dan Antarabangsa IKMAS UKM Assalamualaikum Prof Waalaikumsalam Prof kami bergulat mencari Tetamu dan uh, nama prof brother di atas dan kami lega kita susah eh, nak mencari tetamu yang punya wibawa dan perempuan dan prof bersama kami. Kami letak prof duduk di tengah-tengah. Di tengah-tengah. Ha, di tengah-tengah kerana akan diapit suami banyak menyebut kesederhanaan-kesederhanaan. Kita bawa tauke suami. Jadi Ketua Pegawai Eksekutif Gerakan Kesederhanaan Global JMM Datuk Saifuddin Abdullah. Assalamualaikum Datuk. Salam. Tawkinnya Datuk Najib. Oh, Okey. <laughs> dia yang menubuhkan dia. Eh, ini kalau bukan tauke dah apa? Ini tukang tukang catur atau <laughs> tukang kiranya. Datuk terima kasih kerana bersama kami pada malam ini dan uh, suami sudah pun membuka gelanggang tadi dengan membentangkan fakta-faktanya. Hmm. Um, tetapi saya sebutkan tadi yang uh, harus kita berikan pengertian adalah terhadap fakta-fakta itu. Apa ertinya apabila Malaysia memenangi kerusi ini, uh, khususnya kepada marhain masa di luar sana, mereka melihat, oh okey, Malaysia menang. Jadi apa ertinya ini? Mungkin saya bermula dengan ikhmas, Prof. Okey, uh, terima kasih, Surah <coughs> Syed. Datuk, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Ya, kemenangan yang kita kecapi ni adalah satu kemenangan yang menunjukkan banyak perkara sebenarnya ya. Ya. Um, pengalaman kita mm hmm uh, di peringkat antarabangsa ni di bangsa-bangsa bersatu persatuan bangsa-bangsa pertubuhan bangsa bangsa bersatu, bangsa -bangsa mm -hmm. bangsa -bersatu tu mm -hmm. kita dah mempunyai pengalaman yang banyak. Kita tahu tadi suami ada uh, mengatakan dah kali ketika, dah tiga kali sebelum ni. sebelum ini, ini ya. ya. Jadi itu memberi satu kepercayaan mm -hmm. untuk mendapat undi yang tinggi mm -hmm. ni ya. 187 tu memang tinggi. Mm hmm uh, banyak lagi uh, yang menyebabkan kita mendapat Uh, kedudukan ini ya. Um cara Malaysia berinteraksi. Okay. Ya dengan moto yang kita gunakan keselamatan melalui kesederhanaan itu. Itu kempennya. Ah uh, itu kempen ya tapi hmm. sebenarnya we have walk the talk. Okay. Dari dulu lagi. Jadi ini kita boleh lihatlah nanti hmm. mungkin contoh-contoh kita keluarkan nanti. Yeah. Uh, jadi kita menggunakan ah uh, untuk kempen kita hmm. tu uh, dan kita boleh memberikan contoh-contoh yang semikian ya. Uh, kita tahu juga ya sebab-sebabnya kita di di arena antarabangsa ni kadang-kadang mungkin orang menganggap itu jauh daripada masyarakat hmm. tapi di peringkat antarabangsa contohnya uh, uh, pasukan pengaman kita hmm. itu satu peranan yang kita telah mainkan sejak okay. tahun 80-an lagi hmm. ya awal lagi kita dah mainkan hmm. Dari di Kongo ke di uh, Somalia Selatan ke di Bosnia dan sebagainya. Jadi peranan kita di peringkat antarabangsa tu telah dikenali orang. Mm -hmm. Jadi perkara-perkara sebegini menunjukkan bahawa kita mempunyai kebolehan. Mm -hmm. Ya. Jadi bagi saya saya anggap uh, ini satu yang kita patut banggakan. Ah yeah. uh, tapi kita sekarang mempunyai tanggungjawab. Lah. Mm -hmm. Ya. Ha? dah ya. dapat ya. tempat dalam mm -hmm. tu bukan bermakna pengalaman yang ada tu sekarang kena gunakan yeah. untuk keadaan semasa. Ya. Yeah. Kalau boleh sebut. saya panjangkan soal itu kepada Datuk juga. Yeah. Uh, saya sebutkan tadi bahawa kepada marhain masa yeah. yang melihat yeah. Mm. Yeah. mungkin mereka terlepas pandang pun. Kerana mm. justru kami mengadakan buat bicara ini untuk mempertajamkan kepahaman mereka. Orang lho, tak ada yang telefon Datuk-datuk, kita menang <laughs> ni, kemenangan besar dia. Apa orang Temenggung kata apa Datuk? Malaysia menang kerusi. Ada yang bertanya. Ada juga. Uh, eh, mana apa, orang Temenggung ni cerdik apa, ni. Apa, apa maknanya <laughs> ya? Yeah. Yeah ia ya, oleh kerana kita di Malaysia hmm. alhamdulillah kita negara yang aman ya kita hmm. tidak merasakan kepentingannya rantau kita rantau uh, Asia apa ni uh, Asia Tenggara juga hmm. relatif aman ya boleh dikatakan amanlah Zokman, ya ya <coughs> jadi kerana itu kita tak rasa tapi hmm. cuba kita bayangkan naudzubillah bukan kita nak benda ni berlaku hmm. ya hmm. Katakanlah ada pertelingkahan yang besar. Bukan di Malaysia, tapi di kawasan berhampiran dengan kita. Ya. Pada masa itu, memerlukan keputusan dibuat di uh, Majlis Keselamatan ya. PBB ya. untuk menghantar pasukan pengaman. Betul-betul ya. di tepi sempadan negara kita sebagai contoh. Ya. Ya. Masa itu kita boleh nampak dengan jelas bahawa yang dekat dengan kita, tetapi kita tak rasakan ialah misalnya rebutan kepulauan Spratly. Spratly. Yeah. Itu betul-betul tak jauh daripada mm. uh, wilayah Sabah. Mm -hmm. uh, Di luar perairan Malaysia secara rasmi, mm -hmm. tetapi ada tuntutan bertindih. Okay. Malaysia menuntut, Vietnam menuntut, mm -hmm. Filipina menuntut, Brunei pun menuntut. Mm -hmm. Uh, dan China. Uh, dia kepulauan tu ada lebih kurang uh, 200 pulau, tapi uh -huh. 30 daripadanya sahaja yang sentiasa timbul. Okay. Yang lain itu boleh kata kebanyakannya uh -huh. tenggelam uh -huh. dan kebanyakannya itu batu karang. Uh -huh. yeah? uh, tetapi dipercayai kawasan itu banyak minyak dan mm -hmm. gas, mm -hmm. ada potensi ekonomi It yang itu besar yang, ya, ya. sebab rebutan. itu dia menjadi rebutan mm -hmm. bayangkan mm -hmm. kalau berlaku na'uzbilah lagi sekali, mm -hmm. pertelingkahan okay. jadi sebab itu sebenarnya kehadiran kita di uh, Majlis Keselamatan PBB, mm -hmm. dalam konteks Malaysia, lebih kepada uh, proaktif Hmm. Untuk terlibat dari awal okay. mengelakkan okay. berlaku isu-isu keselamatan hmm. yang kena kepada kita, hmm. sambil membantu uh, menangani isu-isu keselamatan okay. yang dah kena kepada orang lain. Ya. Kalau, kalau itu hujahnya, suami so, so, nampak tak mencelah Tapi saya sebelum terlepas pandang apa yang datuk sebutkan ini. Kalau itu hujahnya, cuma uh, kekangannya adalah kerusi tidak tetap ini uh, pusingannya cuma dua tahun. Ya. Jadi kita tidak punya upaya untuk mempengaruhi apa yang datuk sebutkan itu untuk saya, jangka panjang. Ya, saya kira uh, ini pengalaman kita kali keempat. Hmm. Uh, dan kita ada pengalaman uh, sebelum ini. Hmm. Saya kira kali ini kita tidak boleh menghadkan hmm. uh, keterlibatan kita itu hanya untuk dua tahun itu. Okay. Saya lebih melihatnya uh, sebab dalam masa dua tahun ini ada dua perkara. Satu, hmm. ada perkara yang tak sempat pun kita nak selesaikan. Hmm. Yang Terlalu kedua... Yang kedua ada isu yang terlalu besar untuk praktikal, lah isu hmm. Palestin dan Israel ini hmm. dibetuh oleh lima orang Habis. kawan tu hmm. kita sebagai anggota tak tetap nih hmm. tetapi yang hmm. penting ialah menggunakan masa dua tahun ini hmm. orang kata untuk apa namanya ambil kesempatan hmm. ya. Uh, mencari isu-isu, mengenal pasti isu-isu mm -hmm. yang kita boleh ketengahkan, yang kita boleh uh, menjuarainya di pentas mm -hmm. antarabangsa mm -hmm. yang menguntungkan kita, yang mengelakkan kita daripada isu keselamatan, mm -hmm. uh, yang uh, boleh membawa agenda Malaysia, agenda negara-negara Islam, okay. uh, agenda negara-negara ASEAN. Sebab ini kali pertama ya, kita jadi eh uh, pengusi ASEAN sekaligus hmm. duduk di kerusi uh, okay. pertubuhan uh, okay. apa ni majlis keselamatan. Tak, ya? uh, Prof ingin menambah tapi saya ni kita kongsi sikit. Datuk telah pun apa yang boleh kita lakukan hmm. walaupun masih secara hmm. uh, uh, general hmm. ya yeah, secara umum. Ya. Uh, Prof Datuk Said kita berbangga sebenarnya mm. ya, bila mm. mana kita kali keempat duduk di kursi uh, ini UNSC mm. ini. Mm. Tapi sebenarnya, datuk sebagai ahli politik juga sebelum ini, uh, Prof ada pihak yang menggelupur sebenarnya. Bila mana Malaysia sekali lagi kerusi kursi uh, tidak tetap ini, di mana dinyatakan ya? Saya petik daripada mykmu.net ini nyatakan mm. ketika seharusnya disambut dengan gembira dan berbangga atas pencapaian ada yang tidak senang dengan pengiktirafan pelbagai komen yang bersifat merendah-rendahkan kemampuan berfikir rakyat Malaysia. Bila mana kita duduk kerusi UNSC ini, menang harga barang boleh turun ke? Itu persepsi. Kemudian kemenangan ini boleh tingkatkan pendapatan rakyat ke? Tidak kurang pula yang mahukan SPRM menyiasat berapa jumlah wang negara yang dibelanjakan untuk menduduki kerusi tidak tetap Majlis Keselamatan PBB. Jadi sebenarnya komen-komen ini bagi datuk yeah. lah. Ya. Yeah perlu diperhalusi atau kita tolak ke tepi. Uh, dia begini suami ya. Uh, kita ni ibaratnya kalau dalam sukan, kalau kita bincang bola sepak, lepas tu kita guna hujah bola keranjang memang dia tak kena. Uh -huh. Ya. Yeah. Jadi misalnya uh, adakah itu akan menyebabkan kesan-kesan ekonomi yang cepat mm -hmm. ya kepada individu rakyat Malaysia uh, memang uh, dia tak jadi begitu mm. tetapi bayangkan seandainya dunia kucar kacir mm -hmm. uh, saya bagi tadi contoh tu yang dekat dengan kita sebenarnya mm. contoh itu ialah uh, bagi tentera laut yang berkawal uh, mereka tahu betapa uh, apa namanya Kritikal, ya. Uh, saya malas tak guna perkataan kritikal hmm. lah. tetapi benda itu sebenarnya kalau berisiko di... ah berisiko ah, sebenarnya yeah. Yeah. jadi sangat penting hmm. uh, uh, beza kita duduk di kelusi majlis keselamatan dengan tidak ialah di kerusi itu kita sendiri boleh sponsor resolusi hmm. kalau tidak ya. kita harap tolonglah wahai Angola tolonglah hmm. wahai New Zealand siapa yang menjadi ahli ah, di siapa dalam siapa yang itu? jadi ahli okay. kita kena melobi mereka tolonglah okay. bawa ni kertas ni tentang Spratly okay. sekarang kita boleh bawa sendiri okay. ya? dan kita boleh walaupun hmm. China kuasa besar dan hmm. dia uh, ada kuasa veto di dalam apa namanya di dalam uh, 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 majlis keselamatan tetapi hmm. sebagai ahli dan kebetulan saya kata sebagai pengurusi ASEAN hmm. Di situ kita ada peranan dan dalam dunia sekarang ini Prof punya bidang lah ya. Walaupun ada kuasa disebut kuasa uh, tentera dan kuasa ekonomi. Tapi orang juga sudah mula bercakap tentang soft power. Mm, ya. Yang sebenarnya kalau digunakan dengan taktikal, mm -hmm. ya, sebenarnya <coughs> boleh membantu. Isu taktikal dan strategik dalam menduduki kursi ini Prof? apa yang tidak nampak ataupun apa yang boleh kita buka dan bentang. Hmm. Mungkin dalam saya pentas ini. saya sambung. Hmm. hmm. Tadi sikit dan juga nak cakap dengan nak nak balas balik Sohibi punya soalan ni kan. Hmm. Um okey, strategik ni ada ada jangka pendek, ada jangka panjang ya. Dan kuasa pun macam tu. Ada kuasa macam kita kata kuasa tentera. Kuasa hmm. tentera tu kita boleh nampak bajet militeri tu banyak mana. Hmm. Hmm. Yang sebenarnya negara yang lima tu one of the highest budget, budget yang paling tinggi de, mm -hmm. yang di, di, digunakan untuk ketenteraan. Mm -hmm. ya. Tapi ada kuasa-kuasa lain, mm -hmm. intangible, yang mm -hmm. tak nampak. Tapi kita boleh uh, uh, kumpulkan, mm -hmm. ha, istilah kita boleh kumpulkan untuk masa depan. Mm -hmm. Jadi uh, cara kita bertindak di dalam uh, pertubuhan bangsa-bangsa bersatu, itu semua adalah cara untuk pengumpulan uh, aset ataupun kuasa okay. yang kita boleh gunakan untuk masa depan mm. ya jadi se sementara kita pegang kerusi ni selama dua tahun okay. uh, masa yang paling um, baik untuk kita bertindak ialah apabila kita menjadi presiden untuk UNSC tu ya okay. dia ada ada uh, pusingan pusing pusing bulan hanya, ke bulan ya. alphabet pula tu okay. ABC mm. jadi tak silap saya sekarang ni Argentina mm -mm. Uh, jadi nanti tengoklah ABC nya tu M tu jauh ke ah jauh juga <laughs> sikitlah bawah tu 15 kita menjadi pengerusi hmm. tu ah uh, itu masa yang baik kalau kita hendak mengenangkan agenda kita ya kena hmm. agenda okay. setting okay. yang boleh diadakan adalah pada masa tu okay. ya jadi kita boleh tengok macam mana kita boleh menggunakan kedudukan kita tapi kita tahu kita ni ada backing ataupun uh, sokongan dari pelbagai negara ni hmm. ASEAN hmm -mm. satu kelompok kerana yeah. kita memang menjadi uh, chair, mm -hmm. uh, pengurusi untuk satu tahun depan. Macam-macam mm -hmm. ya? mm -hmm. program dah diatur ni. Boleh yep. diatur untuk okay. tahun hadapan. Okay. Ya. Ada soalan berbangkit daripada ini. Tapi suami, kita akan... Ya, kita akan berjalan seketika okay. selepas ini dan apa pun sebenarnya saya, saya masih tertanya kenapa mereka masih menggelupur bila mana kita layak menduduki kerusi UNSC ini. Dan yang peliknya, apa dah jadi dengan orang kita? Bila mana pengiktirafan di peringkat antarabangsa telah pun diberikan, adakah kita seharus boleh berbangga hanya kerana memegang, memeluk, mencium anjing? Itu satu persoalan juga, saya Ya? Jadi, jangan ke mana, teruskan bersama kami setelah sini. Baik, kembali dalam lanskap khas dengan tajuk yang kami bawakan pada malam ini berkaitan dengan kerusi yang telah pun kita berjaya duduki untuk tempoh Januari 2015 hinggalah Disember 2016. Jadi satu uh pandangan daripada rakan Facebook yang saya terima setakat ini hmm. maktam resdong katanya syabas Malaysia telah uh, pun uh, terpilih sebagai salah satu anggota uh, tapi apa katanya di sini jangan kita terlalu fokus pada Palestin kerana Palestin sentiasa lebih fokus oleh seluruh dunia tolong bawa isu rakyat Rohingya yang sentiasa saban hari dibunuh hmm. dan dihalau ini antara pandangan-pandangan uh, mereka yang memahami tujuan mengapa kita perlu menduduki kerusi tidak tetap ini set Okay. ya saya ya, rasa betul. itu satu komen yang sangat berendas ya Uh, ada dua perkara di sini, satu ialah Rohingya sebagai isu keselamatan uh, serantau kerana ia melibatkan Myanmar sampai ke Thailand dan yang keduanya uh, dan dan Bangladesh uh. ya, dan kawasan itu. Uh. Yang keduanya, dia sebenarnya boleh menjadi isu keselamatan kita uh -uh. sebab kita ada lebih kurang, uh, saya tak ada angka yang tepat ya, uh -huh. tapi lebih daripada 70 atau 80 ribu 80,000 80 ribu pelarian Rohingya yang sekarang ni berada di Malaysia, yeah. uh, dan itu kalau tak ditangani uh, oleh kita di sini dengan baik, ia boleh menimbulkan uh, isu keselamatan. Mm -hmm. Tapi penyelesaiannya bukan di sini, penyelesaiannyalah di sana, dan okay. itu antara isu yang perlu. Jadi yeah. uh, satu lagi contoh yang sebenarnya sangat bukan ini bukan lagi di sebelah di sebelah sempadan negara kita, mm -hmm. dia sudah berada di depan rumah kita. Yeah. Yeah eh Na nauz kalau dia ya jadi pencuri dan sebagainya okay. masuk dalam rumah jadi yeah. ini adalah isu-isu keselamatan yeah. yang dengan kedudukan kita di majlis keselamatan kita okay. boleh main peranan yang lebih aktif sebabnya yeah. begini kita tahu dalam ASEAN mm -hmm. ada delicate, ada delicate sikit kerana mm. Myanmar tak nak bawa perkara itu berbincang okay. ya walaupun saya tahu sebagai pengurusi ASEAN tahun mm. depan kita Datuk boleh. Najib akan bawa perkara itu semula mm -hmm. tetapi Penyelesaiannya sekali lagi dia bukan hanya melibatkan negara ASEAN, Okey. dia melibatkan juga uh, ya. rantau yang lain dan ya. ada kuasa-kuasa uh, ekonomi yang nak masuk ke Myanmar, ya, Amerika ya. di sana, China dalam bertapak di sana. Ya. Jadi antara tempat membicarakannya sekali ya. lagi di Uh, majlis Keselamatan. Ya, majlis Cuma, keselamatan. Datuk apa yang digambarkan itu. Kalau kita merujuk pada dua insiden yang cuba diketengahkan selatan Thai, itu hmm. jelas. Uh, tetapi dalam konteks Rohingya, bukan kita menafikan ia harus disuarakan. Tapi kita tidak perlu tunggu sehingga kita menduduki kerusi ini, Prof. Ia merupakan hmm. satu kes yang jelas dan hanya Malaysia yang punya suara. Mengapa kita agak tertunggak dalam agenda ini? Apa kita tak wajar tunggu sebenarnya? Ya. Um, kita kena ambil kira dari dari aspek Uh, menghormati kedaulatan uh, sovereignty ya kedaulatan negara. Uh, ini salah satu prinsip yang memang ada yang dipraktikkan dalam ASEAN hmm. ya non interference. Hmm. Uh, memang kita tahu ada isu-isu kemanusiaan hmm. uh, dan isu Rohingya ni memang uh, satu isu yang telah lama uh, yang kita sedang tangani. Jadi dengan menduduki kerusi majlis kita boleh, boleh interfere? membantu, ya boleh membantu kerana ini bukan suara Malaysia saja. Ha, ada suara-suara lain juga yang boleh diketengahkan pada masa itu. Um, dalam dalam uh, UNSC hmm. banyak isu. Memang isu uh, contohnya uh, umumnya keselamatan, hmm. keselamatan secara secara yang hmm. lebih luas. Yeah. Ya, tapi kita tahu ada isu-isu lain yang juga dipetikakan daripada human security aspect hmm. uh, dan juga daripada uh, isu uh, kesihatan. Kita kena bawa isu-isu ni hmm. kerana uh, saya tahu pada masa tahun tak silap saya tahun 2000 isu HIV AIDS dibawa hmm. ya kerana di itu bila telah bila telah menjadi hmm. satu ancaman hmm. yang besar dan perkara itu akan dijadikan satu resolusi yeah. diketengahkan dan okay. kita ada peluang sekarang yeah. untuk membawa isu sedemikian okay. ya Datuk suami Dato akan berentas ya. seketika Datuk kita akan terbang beri. jauh ke Amerika Syarikat pada ketika ini kerana di Italian adalah Datuk Gulam Hussein Gulam Hanif hello assalamualaikum Datuk Waalaikumsalam. Jadi, Datuk, saya Suhaimi di sini, di RTM. Jadi, Datuk, terlebih dahulu tanya. kerana kita dah pun berjaya untuk menduduki kerusi tidak tetap UNSC ini. Uh, dan apa yang penting, di Malaysia, kami meraya, merayakan meraih tentang kejayaan kita. Namun begitu, what next, Datuk? The next step yeah. ni, of course, kita uh, masuk so, uh, majlis bahasa-bahasa um, uh, satu hari bulan Januari ini. Ya. Yeah. Yeah. Jadi kita oh, sekarang mengkaji isu yang sedang dipanggil PBB, Majlis Keselamatan. Mm -hmm. Dan uh, Malaysia akan mempertengah beberapa uh, isu yang mm -hmm. penting pada negara ini. Uh, Terutamanya seperti isu Palestine, yeah. uh, isu uh, konsep kehargaan, big resolution, peacekeeping, uh, children in armed conflict. Mm -hmm. mm. Ini adalah perkara yang biasa dibincangkan di majlis keselamatan PBB. Okey. Tapi ini adalah satu perkara yang perlu dibincangkan oleh semua ahli-ahli tapi mm -hmm. di uh, perbincangan majlis keselamatan uh, PBB biasanya kalau ada sepekat baru kita dapat uh, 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 menyelesaikan masalah itu tetapi kadang-kadang dalam perbincangan di PBB ini Uh, wakil uh, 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 anggota tetap, terutamanya negara, lima negara itu, lalunya ada pendirian yang berlainan, negara-negara yeah. uh, yang bukan tetap. Jadi. Mm -hmm kita perlu bekerjasama dengan negara-negara uh, NAM yang lain di okay. di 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 Majlis Keselamatan PBB supaya okay. kita dapat bersatu mm -hmm. mempertengahkan isu-isu yang kita perlu perjuang mm -hmm. kerana Malaysia juga adalah anggota negara-negara uh, kecuali yeah. NAM di mana kita telah ada banyak penderian berhubung dengan isu keselamatan dan antara bangsa mm -hmm. dan juga kita juga ahli kepada Organisation of Islamic Cooperation OIC. Mm -hmm. Jadi sebagai uh, uh, apa ni wakil uh, di uh, PBB uh, Majlis Mesyuarat PBB kita dapat mempertengahkan juga isu-isu yang kita perjuangkan di bawah luangan uh, Non-Aligned Movement dan juga OIC Okey. Jadi uh, datuk kita dapat sendiri uh, melihat ya bahawa kita sudah menduduki kursi ini pada 1965 era Tengku Abdul Rahman. Kemudian dua kali dalam tempoh pentadbiran uh, Tuan Dr. Mahathir Mohamad dan kini uh, di bawah era uh, Dato' Sri Najib Tun Razak. Mungkin uh, dari segi ranking list itu sendiri ya uh, dalam era Dato' Sri Najib ini apa agaknya lagi isu yang betul-betul akan kita fokuskan dalam tempoh dua tahun kita berada dalam kerusi tidak tetap ini. Saya nampak uh, ada tiga. Uh, satu kalau isu uh, Datuk. Datuk. Oh, sorry. Ya. Yeah. Datuk Gulam. Oh, uh, sekarang isu di majlis tempatan adalah lebih kompleks sebab mm -hmm. kita ada sekarang banyak masalah-masalah berhubung dengan keganasan. Ya. Yeah. Uh, dan juga banyak isu-isu di mana Uh, kita perlu ada uh, conflict resolution uh, terutamanya kalau kita tengok daripada agenda yang dibentangkan di uh, majlis keselamatan PBB uh -huh. lebih kurang 70% daripada isu-isu yang dibincangkan adalah berhubung dengan negara-negara di Afrika uh -huh. jadi kita perlu lebih uh, mengenali dan mengetahui lebih mendalam lagi apakah isu-isu yang berhubung di negara-negara Afrika supaya kita melalui Uh, pengalaman Malaysia dalam konflik resolution uh, seperti yang sedia maklum kita telah juga menjadi honest broker kepada uh, masalah di selatan Filipina dan juga uh, selatan uh, Thailand. Uh -huh. Jadi kita ada pengalaman berhubung dengan cara-cara uh, untuk menyelesaikan dan juga ne Malaysia dipandangkan sebagai sebagai sebuah negara yang boleh uh, jadi honest broker di mana kita tidak ada kepentingan uh, uh, uh -huh. sendiri. Dan ini adalah satu uh, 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 kebaikan bagi kita kerana kita dapat mempertengahkan isu ini di uh, peringkat antarabangsa. Mm -hmm. Jadi untuk itu harapan datuk dalam tempoh dua tahun ini datuk? Ya. Yeah. Dalam uh, dua tahun ini isu-isu uh, uh, yang biasa itu yang terutama berhubung dengan Uh, ...pengaman uh, peacekeeping mission akan terus di, dijalankan. Mm -hmm. Kita perlu juga melihatkan berhubung dengan uh, uh, permintaan uh, untuk mengantar lebih uh, peacekeepers... ...dan juga berhubung dari segi uh, uh, dia punya training supaya mereka dapat menjalankan tugas dengan baik. Mm -hmm. Masalah yang besar ialah berhubung dengan kelengkapan dan juga berhubung dengan masalah kewangan di PBB... ...di mana biasanya uh, kita ada keputusan untuk mengantar tetapi... Uh, berhubung dengan kewangannya selalunya berkurangan kekurangan okay. mm -hmm. jadi kita perlu juga uh, uh, ensure supaya apa yang diputuskan oleh uh, PBB di, di, di diikuti juga dengan sumber-sumber kewangan yang diperlukan okey baik terima kasih datuk kerana bersama kami di TV1 pada malam ini. Jadi itu dia tadi perbualan saya bersama Datuk Gulam Hussein Gulam Hanif, wakil tetap Malaysia ke PBB New York. Jadi kita Dato ada... Datuk saya ni dengan yeah. tiga fokus yeah. yeah. yang... yang... Sebenarnya Datuk Gulam dah jawab yang pertama. Okay. Iaitu isu-isu keselamatan yang lazim yang perlu uh, diteruskan Cuma uh, dengan kedudukan kita di situ kita boleh, uh, misalnya membawa isu yang dekat dengan kita, misalnya Rohingya, hmm. kepulauan <coughs> Spratly, Spratly. Uh, selatan, selatan. Uh, Thailand, misalnya. Uh, yang kedua saya fikir ialah uh, walaupun ini bukan perkara yang terlalu baru, hmm. tetapi uh, boleh uh, Malaysia mainkan peranan yang lebih di sini ialah isu-isu keselamatan non-tradisional. Hmm. Hmm. Uh, tadi prof dah sebut uh, sebahagian daripadanya uh, ebola adalah okay. isu sekarang hmm. di uh, kesatuan Eropah uh, dalam sidang parlimen yang terakhir sebelum peralihan raya mereka uh, musim panas yang lepas isu belia yang selalunya di bawah tajuk pendidikan hmm. dibincangkan uh, kali ini di bawah tajuk keselamatan okay. sebab migrasi belia okay. yang kemudian dia tak dapat kerja di negara tempat dia pergi itu Kemudian dia menimbulkan masalah keselamatan okay. Okay. Jadi bayangkan isu belia Yang kita selalu bincang Dari segi pengupayaan Suara dan pandangan Dia boleh jadi isu keselamatan Adakah itu Malaysia akan berikan Ket perhatian? Saya, saya kira kita kena bagi perhatian Kerana migrasi adalah isu yang kita sedang hadapi okay. Jadi ini adalah isu keselamatan Non-traditional uh, non uh, yeah? non Tetapi saya fikir Yang ketiga <tuh> Mungkin inilah agaknya nanti legasi Datuk Najib hmm. ya di pentas antarabangsa. Ialah bagaimana kita uh, apa namanya me meneroka men, uh, mener bukan meneroka, shape the debate ya, Mem membentuk, membentuk, polemik. membentuk ya, memimpin polemik. Uh, uh, memimpin polemik tentang kesederhanaan sebagai pendekatan. Okay. Siapa jangka ya bila Datuk Najib berucap di uh, PBB? apa ni perhimpunan agung pada hmm. 20 hmm. Ah, pada 2010 hmm. menyebut tentang kesederhanaan. Okay. Betul ada pemimpin-pemimpin negara yang mengalu-alukannya, hmm. mengucapkan pujian dan sebagainya. Hmm. Bila berlaku ISIS-ISIL baru orang nampak ya yeah, perlunya hmm. kesederhanaan. Betapa kedepannya Datuk Najib hmm. mengetengahkan kesederhanaan sebagai satu pendekatan. Okay. Sekarang hmm. ini berduyun-duyun apa <laughs> ber, ber, ber Uh, mereka, uh, apa namanya, diplomat mereka hmm. datang kepada kita bertanya uh, bertukar-tukar nota okay. tentang uh, isu bagaimana hendak uh, melaksanakan kesederhanaan hmm. dalam okay. kehidupan. Isunya, Mungkin... ya, saya ingin membuat ini ah. kepada Prof sekaligus ruang untuk Prof uh, menjawabnya kerana kita juga bercakap soal praktikaliti. Ya. Uh, kita punya ruang memimpin dalam bentuk chairmanship secara bergilir. Dan kita cuma ada dua tahun. Hmm. Uh, Kalaupun kita bersetuju dengan klasifikasi tiga kategori uh, isu yang perlu ditangani itu, apakah ianya wajar untuk dilonggokkan dalam kesempatan-kesempatan? Berapa kali uh, dengan 15 negara ini? Dua kali? Kemungkinan dua. Mungkin dua, dua ya. paling banyak tiga. Ya. Apakah praktikal untuk kita... Soal keberkesanan ini, Prof. Maknanya ada lima, enam kes yang ya, disebutkan ya. oleh Datuk itu untuk kita bawa dalam setiap kesempatan. Dua kali memimpin perbincangan. Praktikal? Um, praktikalnya tu kita gunakan kesemua dua tahun tu. Okay. cuma mungkin pada masa kita memegang ah uh, peng, uh, kerusi pengerusinya mm -hmm. tu uh, itu boleh di dimanfaatkan sebaik mungkin. Okay. Ya, sama ada se secara uh, berkumpulan kita tengok blok mana mm -hmm. yang kita kita mm -hmm. boleh ketengahkan bersama mm -hmm. untuk untuk uh, mendapat penyelesaian yang terbaik kepada isu-isu mm -hmm. yang sedemikian ya. Mm -hmm. uh, saya nak sentuh tadi apa yang uh, Datuk Gulam Ulang. cakap ya. tadi tu apa yang kita nak ketengahkan di masa depan ya. kita tahu that peranan kita sebagai peacekeeping force ni memang satu peranan yang diiktiraf di peringkat antarabangsa. Yeah. Tak silap saya sekarang lebih kurang dah 1200 di, di serata dunia. Yeah. kita memang memainkan peranan untuk training ya. Dalam training program kita tu boleh juga kita perbaiki lagi, kita tambahkan di contoh-contoh di kawasan yang konflik ni training untuk mengambil kira keperluan ni non traditional issue ni wanita dan kanak-kanak. Hmm. Sering kali wanita dan kanak-kanak menjadi bangsa. Hmm. Saya champion dia sikit ya. Jadi yeah. kan di okay. ini, ini diperlukan dalam training untuk peacekeepers uh, dan juga dalam proses negotiation. Mm -hmm. Ya, apa yang dapat selepas negotiation tu bila ada uh, konflik ini, kita kena ketengahkan uh, supaya dapat kesamarataan dari segi peluang, akses dan sebagainya. Okay. Itu Ya, yang saya ingin tanyakan kepada dua uh, panel kita pada malam ini adalah... Ada lima agenda yang suami bentangkan pada hmm. peringkat awal. Dan yang terakhir itu bercakap soal reformasi Majlis Keselamatan. Hmm. Apakah ia semata-mata berkait dengan apa yang Datuk Gulam sebut soal keuangan, pengurusannya ataupun ada dimensi lain transformasi yang sebenarnya perlu bagi Majlis Keselamatan dalam kesempatan dua tahun ini. Ya, dan Macam itulah sebenarnya duduk letaknya cabaran Malaysia dalam menduduki kerusi uh, keselamatan, Majlis Keselamatan PBB ini. Dan memegang kata kunci keberkesanan yang dilontarkan oleh Syed, ada soalan susulan daripada saya juga Syed. Jadi jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami. kembali dalam lanskap khas dan terus bersama seorang pemanggil di talian. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Rahmat Mua. Siapa di talian? Uh, saya Muhammad Syukri bin Syuib. Uh, Okey, pandangan Islam daripada Kedah. daripada Kedah. Pandangan soalan ringkas dan padat, Syukri. Ya, saya melihat bahawa dalam pemilihan uh, Malaysia sebagai anggota tidak tetap uh, Majlis Keselamatan PBB ini mencerminkanlah kepimpinan di peringkat domestik Malaysia ini sendiri. Mm -hmm. Ya, Kita melihat kepimpinan Datuk Seri Najib berjaya sebenarnya menakoda Malaysia yeah. ini ke arah kejayaan yang lebih unggul uh -huh. kalau masakan program transformasi kita tidak berjaya bagaimana kita mendapat 187 undi okay. uh, untuk mengotak majlis keselamatan itu sendiri jadi saya melihat keanggotaan Malaysia dalam majlis keselamatan PBB ini sendiri pun adalah platform perjuangan kita di peringkat global termasuklah isu Palestine dan juga macam-macam isu lagi yang kita sebenarnya juarai ya. di sebalik dari segi Uh, politik dari segi kejadian-kejadian di peringkat antarabangsa yang kita alami seperti mh 370 dan MH17 itu sendiri. Yeah, yeah. tapi nama Malaysia itu masih kuat saya rasakan bahawa kepimpinan Malaysia dan juga pengurusan negara hari ini berada di tahap yang hebat mm -hmm. kerana kita berjaya mendiplomasikan yeah. uh, sebarang kejadian yang kita tidak sangka tapi kita mm -hmm. mampu tangani dengan tenang dengan baik jadi saya rasa ini memikat negara-negara di di dunia untuk memilih kita menjadi anggota Majlis Pertubuhan Bangsa-Bangsa okay. Baik, Terima kasih atas makan. pandangan Cik Shukri ya. Terima yeah. kasih Cik Shukri daripada Kedah. Okey set. Uh, untuk membawa tajuk ni, uh, membawa saya menyelak ya laman harakahdaily.net yang turut memberikan pandangan yang berbeza. Dengan tajuk yang diberikan cabaran Malaysia dalam Majlis Keselamatan PBB yang ditulis oleh Haris Kapri ini, memberikan isu kepimpinan. Bila mana dinyatakan Malaysia di bawah pentadbiran Najib sedang mempromosikan kesederhanaan. Dan ini juga merupakan lima keutamaan yang kita nyatakan. Dan bila membuat perbandingan di era pentadbiran Mahathir, Malaysia yang pada masa itu sangat dikenali bersikap kritikal dengan... Amerika Syarikat. Jadi dengan dua metod, dua pemimpin ini. Bagaimana uh, Prof melihat keupayaan kita bila mana perbandingan dua pemimpin dalam dua era ya, a uh, menduduki kursi tidak tetap ini. Dari segi keputusan-keputusan uh, hmm. dan juga dari segi credibility, uh, dari segi kematangan isu yang kita akan selesaikan, bagaimana Prof? Okey. Bila kita ada pemimpin, cara kepimpinan seseorang tu berbeza. Jadi itu kita mesti akui. Ya. Mungkin di bawah Tun Mahathir dulu agak agresif, agak ke depan. Ya. Tapi sebenarnya di bawah Dato' Seri Najib pun, cara kita, cara sederhana itu tak semestinya terlalu ke depan. Uh, contohnya pada masa uh, tragedi uh, MH17 sendiri. Dalam dunia lebih rendah cuba mencari penyelesaian nak masuk ke kawasan uh, yang berlakunya kemalangan tu tiba-tiba Malaysia yang datang ha? melalui kita punya cara yang sederhana yang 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 berbincang tu perundingan diadakan terus dapat akses masuk itu contoh yang paling cepatlah yang baru jadi baru ni ya, ya. yang menunjukkan cara kita sendiri cara pemimpin kita ha? Datuk Najib yang menerajui uh, negara sekarang Um, jadi saya percaya di the UN Security Council ni memang um, isu banyak yang akan timbul. Kalau kita tengok resolusi pun, kalau kita banding, uh, saya ada data sikit di sini. Kalau tahun 1990 dulu ada 600, 600-700 resolusi, tapi pada tahun 2013 ada 2000 yang telah dilalui, yang telah diluluskan ya. Jadi kita tahu bahawa dia menjadi lebih kompleks. Maknanya kepimpinan yang ada di Majlis Keselamatan kita ini perlu dapat menangani perkara-perkara yang sebegini. Ya, ya. Yang perlu kita lalui. Uh, uh, saya ingin meletakkan soalan suhaimi itu dalam konteks yang sedikit berbeza. Melihat kepada seolah-olah ada pattern, ada pola penglibatan kita ni hmm. 60-an 80-an 90-an dan kini 2015 uh, orang mengaitkan ini dengan kepimpinan Datuk Seri Najib tetapi dinamika di dalam proses lobi menempatkan dalam keadaan kita merupakan hmm. wakil Asia pastinya negara Asia meletakkan sokongan dan lobi yang harus diletak juga pastinya tidak sedikit tetapi apa yang trigger sebenarnya membuatkan kita kata kini dan bukan pada 2013 misalnya apa sebenarnya saya rasa ada masa ni orang kata uh, timing dan nasib timing juga penting ya. Soal kita menduduki kerusi Majlis Keselamatan ni sebenarnya tahun lalu pun kita dah rasa kita dah dapat dah. Ya sebab ya, kita upbeat kita ya. rasa yakin kita kita, dapat. kita dah hmm. yakin kita dapat dan memang timingnya memang tahun ini hmm. ya. Tetapi kebetulannya uh, dan ini kerja Tuhan kita ya. tak tahu ya. Sekarang ini uh, saya tak pasti sama deni akan begini cara perbincangannya dalam Majlis Keselamatan tetapi di kalangan uh, para diplomat yang saya temui di Brussels, di EU ya uh, hmm. dari ASEAN dan sebagainya. Contohnya sekarang ialah isu keganasan. Hmm. Ya. Uh, cara yang agak konvensional hmm. ialah bila berlaku keganasan, ada resolusi, hmm. kita bom, kita serang dan hmm. sebagainya. Hmm. Tetapi benda tu berulang balik. Hmm. Sehingga mereka sudah uh, merasakan bahawa perlu juga suatu pendekatan lain di samping bom dan sebagainya itu dan di sini yang kebetulannya gagasan kesederhanaan itu telah dibawa awal hmm. oleh Datuk Najib sejak 2010 hmm. dan dalam konteks misalnya uh, memerangi teroris tak kiralah namanya ISIL ke IS ke hmm. ya uh, bagaimana counter narrative kepada keganasan hmm. itu hmm. yang itu sebenarnya kita ada jawapannya hmm. melalui pelaksanaan politik governance uh, pembangunan inklusif negara hmm. jadi kita showcase negara negara, negara itu hmm. ya hmm. saya tahu kita ada kritikan saya pun ada masanya mengkritik juga uh, kelemahan kelemahan dalam negara kita tetapi hmm. Bila orang luar melihatnya, dia tahu dia kata okey kita faham Malaysia pun ada masalah ini satu dua tiga dan sebagainya. Tetapi keseluruhannya mereka masih melihat kita ada keupayaan, keupayaan hmm. untuk menawarkan orang kata kalau bukan sekadar resolusi hmm. tetapi juga solusinya hmm. bagaimana penyelesaian jangka ya. masa panjang. Ya, ya. Saya nak tambah sikit dari segi pendekatan yang hmm. yang kita bincangkan ni hmm. maknanya kita tidak mengambil apa yang dipanggil realist. Ya, ya, ya iaitu kalau satu tu menang satu tu mesti kalah hmm. zero sum hmm. ya kita pergi kepada pendekatan yang sebenarnya membawa kebaikan kepada mungkin ada satu lebih sikit pada satu ke hmm. tapi tak adalah yang kalah seterus seterusnya seterusnya yeah. ya jadi bagi <coughs> saya pendekatan yang dibawa ini ada relative gain hmm. untuk kedua-dua atau berapa pihak multilateral yang sering kali kita bincangkan ni yeah. Transformasi, eh? ya, transformasi, ya, Prof. Yang disebutkan hmm. uh, Perlunya majlis keselamatan itu ditransformasikan. Datuk Gula menyebut sedikit gambaran seolah-olah keuangan, pengurusan. Apakah itu semata-mata yang harus dilihat? Apa sebenarnya? Uh, proses uh, untuk mentransformasikan United Nations ini dah lama. Yeah. Uh, ya, sejak dari Tan Sri Razali lagi hmm. beliau sendiri semasa jadi even presiden dalam General Assembly hmm. uh, telah membawa isu ini. Ya. Uh, UN ni satu organisasi yang besar. Ya, jadi kadang-kadang apa yang dirasakan itu ialah apa yang dijalankan tu mungkin tidak diketahui orang. Hmm. Uh, jadi ketelusan uh, selain daripada keuangan dan sebagainya, hmm. proses untuk mendekati UN hmm. tu. Hmm. Bagaimana transformasinya? Okay. Uh, supaya suara uh, bukan saja melalui negara ke hmm. negara ni dalam uh, General Assembly tu hmm. dikira satu je vote dia tu. Yeah. Hmm. Tapi ada kita ada pelbagai jenis aktor eh, hmm. di dalam planta antarabangsa ni. Mm -mm. Ha, jadi itu yang hendak diketengahkan. Mm -hmm. Bagaimana suara itu, suara dari pelbagai pihak boleh boleh kedengaran okay. dengan lebih baik lagi. Ya, ya, itu antara yang ki sedang kita bincangkan ya mm -hmm. mengenai reformasi komprehensif. Ada kaitannya dengan dua rakan Facebook kita. Bila mana katanya PBB adalah badan yang bersendiwara, mm -hmm. bolak-balik penjajahan Palestin. Itu saja. Dan daripada Muhammad Rizwan, majlis keselamatan PBB tidak dapat menggugat langsung dasar negara-negara kursi tetap atau veto. Ya, sedangkan dalam lima kuasa veto itu, Amerika Syarikat dan Rusia sendiri tidak sependapat. Jadi bagaimana untuk kita terus sebagai sebuah negara yang kerdil Malaysia, kita berjaya menduduki kursi ini dan akan menjadi presiden dalam kesempatan pusingan dua tahun tahu itu Jadi Bagaimana ya? untuk kita hmm. menyelesaikan? Sedangkan dua kuasa veto besar ini masih bertelagah. Prof ataupun pun, Ya, itu saya kata tadi. Untuk praktikal dalam kerja sebenar, kerja asas Majlis Keselamatan itu, mungkin ada satu dua perkara yang Malaysia orang kata tak terdaya melakukannya, melainkan menyuarakan dan sebagainya. Tetapi kita boleh menentukan yang mana yang kita boleh selesaikan okay. dalam masa yang dua tahun itu. Dan yang keduanya, Bagaimana kita menggunakan kesempatan uh, sebagai ahli uh, Majlis Keselamatan untuk kita uh, meningkatkan peranan Malaysia sendiri untuk jangka masa yang uh, lebih daripada 2 tahun itu? Ya. Misalnya, uh, bagaimana kita nak meningkatkan dan menempatkan uh, apa namanya Malaysia dalam uh, bantuan kemanusiaan? Uh, supaya sebagai contohnya, mesti Malaysia itu ya. lebih famous daripada uh, Uh, medicine without uh, uh, frontiers, uh, hmm. without boundaries misalnya, uh, bagaimana kita hendak apa namanya memastikan uh, kita boleh menduduki kerusi-kerusi lain, dia, dia bukan hanya PBB Banyak. itu, bukan yeah. hanya satu yeah. sistem yeah. mm. kerusi-kerusi lain mm. yang boleh kita, orang kata gunakan masa dua tahun itu mm. untuk melobi dan itu tempat-tempat <coughs> yang penting untuk keputusan-keputusan yeah. yang kalaupun tak boleh selesaikan yang asas itu tapi sekurang-kurangnya yang di sekelilingnya itu kita boleh yeah. uh, bereskan. Saya kalau ada masa tadi saya nak minta datuk definisikan selesaikan. Tapi itulah kita saya itu nak itu, itu, itu macam eh, pertandingan debatlah. Prof. Uh, ah uh, yeah kita masa masa 2 tahun tu memang tak panjang hmm. ya tapi dalam 2 tahun tu mungkin apa yang boleh diketengahkan juga the non traditional issue itu yeah. kita yeah. boleh ketengahkan hmm. uh, dan kita gunakan kedudukan kita yang hmm. strategik tu dalam dua tahun ini sama ada semasa menjadi pengerusi nanti hmm. uh, walaupun sebelumnya kita boleh juga gunakan hmm. kita tahu kita ada sokongan yang besar di belakang kita ya yeah. yeah? uh, dan perkara-perkara inilah kita boleh tentukan supaya peranan yang kita mainkan tu menjadi satu peranan yang yeah. berkesan ya yeah. yeah. di peringkat antarabangsa ada kaitnya juga dengan keselamatan sebelum ini ada pernah kritik mengatakan uh, era Tun Mahathir uh, Perdana Menteri dulu kita di pentas antarabangsa cukup garang Uh, berbekas suaranya uh, Datuk Seri Najib ini belum kelihatan dan ini kesempatannya dan tadi kita lihat beberapa kali disebut kesempatan pasca insiden MH370 dan hmm. MH17. Uh, sejauh mana nanti dalam kesempatan yang ada ini Datuk ia akan memberikan dampak kerana dunia ingin keadilan apatah lagi Malaysia inginkan keadilan. Tetapi keadilan dalam konteks MH17 tu ya. Ya. panjang cerita ni. Betullah uh, siasatan <laughs> demi siasatan dan sebagainya. Tetapi Nama datuk Najib terukir ya dalam sejarah antarabangsa ini sebagai seorang ketua kerajaan yang buat perkara yang uh, tidak lazim dilakukan. Unconventional, is unconventional. Hmm. Ya, bagaimana dia boleh menyelesaikan masalah negara dia, hmm. maknanya kapal terbang dia hmm. dan sebahagian daripada penumpang itu arwah itu adalah apa ni, mendiang itu semua daripada kita hmm. ya, dia boleh menyelesaikannya dan semua orang tahu ini sedikit sebanyak melibatkan ada kuasa besar, permainan kuasa besar, walaupun kita tak boleh nak buktikan. ya, ya Tetapi beliau boleh melakukannya ya. itu. Dan saya melihat sekali lagi, selain daripada tempoh dua tahun, perkara asas kemudian kita jadi menjuarai isu-isu keselamatan non-tradisional itu, ialah selepas itu. Uh, dan kami di GMM misalnya kami telah cadangkan uh, dan ini masih perundingan dengan Wisma Putra hmm. ialah bagaimana kalau kita boleh uh, mendapatkan resolusi uh, pertubuhan yang ini kena perhimpunan agung hmm. untuk mengisytiharkan satu tahun sebagai tahun antarabangsa kesederhanaan. Hmm. Mungkin uh, 2016 tak sempat okay. ya? tapi mungkin 2017. Dan uh, di United Nation, mm -hmm. cara mereka bekerja begitu ya. Mm -hmm. Setiap tahun itu diisytiharkan sebagai satu tahun dan tumpuan segala okay. network Program. dalam UN yeah. akan pergi yeah. kepada isu itu. Okay. Dan kalau kita boleh uh, membawa ini dan mm -hmm. kalau itu diterima, yep. itu satu lagi kesempatan. Mm -hmm. uh, mungkin selepas dua tahun, yep. sekurang-kurangnya. Uh, sebaik saja selepas yeah. dua tahun kita Jadi boleh ada momentum Ada momentum Dan okay. itu kita kena teruskan nanti Dengan pengisian-pengisian yeah. uh, yeah. yang, yang konkret yeah. Inilah ya yang kita cuba jembatani Dalam konteks landscape ini hmm. Perbincangan uh, Prof juga sebut Perbincangan berkait dengan uh, arena antarabangsa ini Untuk difahamkan di peringkat orang-orang Prof, hmm. orang mana Prof? selni pulau pinang <laughs> untuk orang pulau tanjur, pinang tak nak sebut kampung tak nak sebut kampung tu <laughs> <laughs> jadi nak kita jembati ini antara dua ni jadi kita berterima kasih kepada kedua-dua panel ini kerana sedikit semangat telah pun memberikan pencerahan terhadap tema berkait dengan kemenangan Malaysia menduduki uh, kerusi Majlis Keselamatan. Jadi, saya bermula 1 Januari 2015 hingga yeah. 31 Disember 2016 kita ada kira-kira 730 hari mm. ya dalam kerusi tidak tetap UNSC ini. Dan mm. apa yang pasti sebenarnya langkah pertama telah pun bermula yeah. dan inisiatif yang positif untuk Malaysia mm -hmm. bawakan adalah isu keamanan. Yeah. Tapi dalam masa yang sama kita juga berdepan dengan risiko yang besar. Betul? Betul? Setuju? Prof, ada risiko yang menanti saat ini. Okay. Bila suami makin mendekati, itu tandanya waktu juga semakin uh, menghampiri pengakhiran. Kita ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Prof Rashidah dan so, juga Dato' so. Saifuddin. Dan uh, kita malam. ucapkan selamat menyambut Tepang Bali. Esok pagi, Tepang Bali. Jadi selamat so, hari Tepang eh. Bali kepada rakan-rakan <laughs> dan juga seluruh rakan-rakan uh, yang berada di masyarakat India. Uh, ya. Itu yang berada di RTM dan kepada anda semua lah. Jadi esok malam kita kembali set lanskap khas juga uh, Is dan Isil datuk sebut banyak kali mm -hmm. malam esok jangan lupa untuk bersama SM suami Muhammad dan juga SM set menawar jumpa lagi jangan kemana-mana. Eh esok.